twist. Keri. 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 To marry. Keri. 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 To be ill at ease. Keri. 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 To mix. Keri. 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 Snare. Keba. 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 Time. Keba. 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 To place on top of each other. Keba. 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 To play, mess about in mud. Keba. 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 Urine. Pezu. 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 To urinate. Pezu. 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 Rain. Tira. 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 To rain. Tira. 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 Injury. Raza. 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 To be injured. Raza. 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 An item of traditional dress. Terha. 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 To put on the terha. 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 Female pig. Vokr. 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 Male pig. Vokr. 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 Thank you.